Dalam pada itu, Gobind berkata Malaysia perlu menyasarkan untuk menjadi pusat serta bagi transformasi digital di rantau ini. Ini memandangkan sejumlah besar pendigitalan aset fizikal dan perkhidmatan berkaitan yang lain kini boleh dilakukan dalam tempoh singkat menggunakan enjin berasaskan kecerdasan buatan AI. Langkah berkenaan juga sebagai platform untuk negara serantau mendapatkan perkhidmatan berkaitan yang ditawarkan. So we want to build Malaysia as a hub for any country around the region who wants to preserve catalog, document their film archives. So this is why we talk about how it is if we are successful here, and I'm sure we will be, then not only do you actually create that hub here, you also provide a platform for others to participate in this journey of ours, of theirs. And I think there's also this whole, this whole idea of building talent. Proses pendigitalan pada masa kini juga dapat dilakukan dalam tempoh jangka masa yang pendek berikutan kemajuan pesat dalam bidang berkenaan.